Okay guys, selamat datang ke YouTube channel saya. Okay, hari ini saya ingin menunjuk cara-cara untuk tukar external hard disk. External hard disk, internal hard disk dalam PS4 Pro ataupun Fat sebagainya. Okay, first kita kena pusing belakang ni. Untuk PS4 Pro, dia punya hard disk ni. Nampak tak? Yang ni kena tarik je macam ni. Oh, tu tak kuat. Mesti ada nampak benda ni kan, untuk dia punya cover. Okay. Lepas tu terbalikkan PS4. Then okay, dia ada skru kat sini. Then okay, buka. Lepas tu tarikkan yang ni. Dia ada 4 skru ni, 1, 2, 3, 4. Tapi ni perlu buka juga. Okay, yang ni new hard disk. Fokus. Tak fokus lah. Okay, tak apa. Nanti nampak 1TB juga. Sebab ni PS4 Pro kan. Okay, yang ni hard disk lalu, yang ni hard disk lama. Saya punya hard disk ni sebenarnya ada problem, sebab tu saya kena tukar. Tapi untuk new installation juga, untuk tukar hard disk pun boleh juga. Cara yang sama. Cara-cara nak install dia punya apa, sistem update ke new hard disk. Okay. Okay, sekarang kita balik ke screen ni. Cara-cara untuk download software update untuk PS4 lepas kita tukar hard disk ni. Dan pilih ni, tapi ni lah, www.protection.com, and then buat reinstallation, just pilih ni. Then tekan yang ni atas ni. Okay, lepas tu kita pergi ke bahagian hardware and repair. Okay, klikkan bahagian PS4. Di bahagian ni PS4 system. Scroll lagi ke bawah. Lepas benda yang perlu kita download adalah yang ni. Download the reinstallation for console. Bagi yang siapa-siapa yang dah tukar, tapi tukar hard disk tu tadi. Tekan je yang ni, biru ni. Okay guys, kita dah cucuk kita punya pen drive sebelum kita nak pindahkan file tadi kan. So kita kena pergi ke bahagian pen drive tadi, Kingston. Right click, pilih properties. Okay, kita mesti formatkan dia punya ni pen drive dulu. Saya nak format, kita pergi bahagian mana pula. Okay,
Okay, salah. Okay. Sebelum kita nak teruskan masukkan file tadi kan, so kita kena pergi bahagian kita punya pendrive, right click kan format. Okay, kalau nak format tu pastikan kita kena pilih ni FAT32, kena pilih file file system dia FAT32. Then kita tekan start. Okay, tekan je. Okay, dah siap format. Okay, right. Okay, and then yang ni kan, untuk pindahkan file ni ke dalam kita punya pendrive. Kita pergi ke bagian pendrive dulu. Kita buat file, new folder. Pastikan nama file ni PS4, semua huruf mesti arah. Dan enter. Buka lagi dalam ni PS4. Buat lagi satu file. Tu file update. Sama juga. Enter. Buka dalam. Pergi bahagian file PS4 yang kita dah install. Kita klik copy. And then kita paste. Lepas tu kita check lah kita punya ni. Kita kembali kepada PS4. Lepas tu kita on ke ni. Kita tengok berhasil ke tak. Okay, dalam ni pendrive tadi yang saya dah installkan dia punya update installation dia punya sistem. Kita tunggu dulu. Keluar benda ni, channel start. So ambil controller, kita sambungkan dengan USB cable. Sekejap guys, nak sambung dulu. Tekan PS and then okay, dia minta ni connect USB storage installation apa-apa. Okay, ambil pendrive, kita cucuk macam saya punya PS. Tak tahu lah, pendrive kena cucuk belakang ni sebab dia 3.0. Kalau kat depan dia tak function untuk PS saya lah. Kalau PS orang lain tu boleh kot, dia buat tak ada belakang ni. Sorry, gelap, tak nampak sangat. Buka flash. Okay, cucuk atas ni. Okay, selesai cucuk. And then kita pergi ke klik OK je. Okay, tunggu dulu.
Okay, dia dah akan keluar benda ni. You PS4 will be in installation. All user data load. Are you sure to continue? Just tekan yes. Okay, dia akan install baru lagi lah. Macam PS4 belum beli dulu. Installing dia punya update eh. Ini akan makan masa tak silap. Okay, nanti aku skip video dulu. Nanti kalau siap saya install, aku akan tunjuk balik. Okay guys, okay, jadi dia dah selesai update tadi. Sekarang dia cakap update system storage ni. Tengok dulu. Sekarang dia dah siap install semua sistem update dia. Okay, sekarang kita mula baru lagi seperti PS4 yang baru. Tekan button dan kita guna Unity Kingdom. Enter. Skip Kuala Lumpur. Masa dia. Okay, cun. Next. Supply 3 hour. Next. Start now. Okay guys, sampai sini saja. Tekan enter dulu.